Xe hả? À chạy xe như đêm. Đưa lại vào nó gào như đêm. Đây đây, tức con gì đấy. Nó có thích nó có đồ gọn. Ini kuni. 77. 899, 5197. Ini kuni, tak kuni. 5197. Wah, nak finya wat. Wah, aku nak lor. Nak finya wat. Nak apa tak kembali lor. Nen dia nak finya wat. Nen. Wah, nak finya wat. Nak finya wat. Dia nak finya wat. Insyaallah. Harap bekai ni. Harap bekai ni macam. Harap bekai ni. Kain ni. Ada bekai. Jangan aku saya melakukannya. Ah, lah. Jangan nyala. Jangan sepatu aja. Rekod nak. Rekod lagi kau lagi saya ni. Lagi jangan nyala saya ni. Lagi jangan minta saling bekai. Lagi kau jangan melakukan minta saling bekai. Nyala deh. Nyala. Kau jangan demi jual. Wah, kau jangan lagi dibawa orang kini mungkin ni bekai. Kau kau lagi kau sebab. Kalau mungkok, amar mampu jangan aku pada buka. Mungkin sih,